KPM。 DDTV KPM。 Bonjour, vous regardez Mahi at DDTV KPM. Je m'appelle Shamira Nazir. Itu dia. Hari ini kita nak belajar subjek yang sangat menarik, iaitu bahasa Perancis, di mana topiknya ialah bon appétit. Bon appétit. Betul kan? Okey. Tapi sebelum kita mulakan kelas kita, Amira nak bagi ucapan ni dululah. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Apa khabar? Harap semua dalam keadaan baik. Sebelum kita mulakan kelas kita, suka untuk Mira ingatkan kepada anda semua, terutama sekali yang sedang menonton sekarang ni, seperti semua sedia maklum, negara kita masih lagi berhadapan dengan COVID-19 yang agak tinggi. Jadi macam mana saranan yang disampaikan oleh Tan Sri Dr. Nur Hisham untuk sentiasa patuh kepada SOP, pakai pelitup muka, jaga jarak, jaga kebersihan diri dan jangan keluar jika tak perlu, hanya stay at home dan keluar bila ada urusan penting sahaja. Ingat, kita jaga kita dan kita masih lagi belum menang dalam usaha melawan COVID-19 ini. Dan macam semua sudah maklumlah, kita tak boleh rentas daerah, tak boleh rentas negeri. Tapi hari ini di Mahir, kita nak merentas ni. Kita nak merentas jauh ke Perancis sebab kita nak belajar bahasa Perancis. Jadi sebelum kita nak belajar ni, kita kena ada guru. Apa kata kalau kita saksikan terlebih dahulu profil beliau? Cikgu Husna. Saya. Oui, c'est moi. Bonjour, Cikgu Mia. Bonjour, Mira. Okey, apa khabar, Cikgu? Sihat? Khabar baik. Alhamdulillah. Okay. Je vais bien, merci. Merci. Okey, selamat datang ke kelas Mahi, Cikgu. Okey, sebelum kita mulakan kelas kita, Cikgu, mungkin Cikgu boleh perkenalkan terlebih dahulu diri Cikgu sebersedikit. Silakan, Cikgu Mia terlebih dahulu. Cikgu Mia lah. Cikgu Mia, Cikgu Mia dulu. Jauh dulu, okey. Jauh dulu. Bonjour, je m'appelle Mia Sarah ataupun Madame Mia. Vous pouvez m'appeler Madame Mia. Et je suis prof de français de Sekolah Menengah Sains Banting. Okey. Sekolah Menengah Sains Banting, ya? Yeah. Dekat je dengan rumah saya tu. Okey. Bagaimana pula dengan Cikgu Husna? Silakan. Bonjour, je m'appelle Husna. Et vous pouvez m'appeler Madame Nana. Et moi, je suis prof de français à SMK Sri Serdang. Okey, berpeluh saya dengar. Okey, selamat datang cikgu. Dan hari ini cikgu kita nak belajar topik kita bon appétit. Bon appétit. Okey. Okey, tapi sebelum kita mulakan kelas kita, memandangkan kita masih lagi belum menang cikgu, walaupun kita dalam kelas berbentuk studio, kita kena patuh juga kepada SOP. Jadi saya persilakan cikgu Mia dulu ke cikgu Husna dulu? Cikgu Husna lah dekat yang saya. Okey, untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu. Okey, kita boleh yang kat sini ke? Okey. Yang kat situ pun boleh. Okay. Silakan. Okey, kemudian okay. Cikgu Mia. Dan okey, dan saya pula. Baik. Okey. Okey cikgu, hari ini topik kita ialah bon appétit. Apa sebenarnya bon appétit tu cikgu? Bon appétit. Bon appétit maksud dia selamat makan, selamat menjamu selera. Okey, selamat menjamu selera itu yang nampak ada makanan dekat depan tu. Selera je nampak kan? Ada pinggan, ada strawberry semua kan? Tapi mungkin sebelum tu cikgu nak terangkan terlebih dahulu sedikit mengenai topik apa yang kita nak belajar hari ini. Okay. Donc aujourd'hui, on va regarder sur le sujet. Bon, on va faire un canapé, mais c'est plutôt pour apprendre sur comment exprimer la quantité et aussi les ingrédients et aussi les verbes à l'impératif. Maksudnya kita akan terangkan mengenai macam mana kita nak bagi kuantiti. Okey, memanglah tajuknya untuk buat kanapé, tapi macam mana kita nak bagi kuantiti, macam mana kata suruh tu kita nak buat macam mana, macam mana kita nak bagi resepi. Okey, nak belajar resepi buat kanapé lah ni. Ya, yeah, betul. Oh, wah,
sedapnya nak buat kanapé ni kan. Tadi cikgu dah terangkan kanapé tu bagaimana nak buat dia, resepi dia dan juga bahan dia kan cikgu. Okey, mungkin cikgu boleh cerita sikit bagaimana cara nak sediakan kanapé ni. Sebelum tu, Mira tahu ke kanapé tu apa? Kanapé tu apa cikgu? Tu kita baru nak explain hari ini. Kanapé tu dia bermaksud en français dalam French lah. Bon, avant d'aller plus loin, est-ce que vous savez qu'est-ce que c'est un canapé? Bon, canapé, il y a deux sens, ok? Canapé dalam French, Mira, dia ada dua maksud. Ok, sama ada canapé makanan, ok? C'est un type d'apéritif en français, ok? C'est un petit, comme des petits apéritifs qu'on utilise les pains, rôti. Ou des biscuits. Itu saya tahu biskut. Okey. Et avec beaucoup de garniture. Kita letak macam-macam kat atas, topping. Okey, itu kanapé yang pertama. Ataupun kanapé lagi satu adalah sofa. Jangan tersalah pula. Jangan tersalah pula. Hari ini kita nak buat sofa, ya. Kita buat makanan. Dia ada dua maksud. Tapi cara sebutannya sama juga. Sama. Memang sama. Oh, okey. Baik-baik. Dan hari ini, cikgu dah terangkan dah apa dia kanapé itu sebenarnya. Dan penyediaannya bagaimana. Bahannya pun dah tahu. Jadi, mungkin kalau kita boleh berhenti break dulu, cikgu? Ke ada cikgu nak terangkan lagi? Tak ada. Tak ada dah. Kita berhenti break dulu. Okey. Masa itu, kita berhenti break seketika. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini untuk kita buat kanapé ini. Kembali selepas ini. Selamat kembali ataupun welcome back to Mahir Didik TV KPM. Okey, sebelum kita berhenti berat tadi, cikgu dah terangkan sikitlah maksud kita nak buat hari ini iaitu kanapé. Okey, dan di segmen kedua ni cikgu nak terangkan pula kuantiti dia kan cikgu? Nak belajar mengenai kuantiti. Okey, silakan cikgu Husna. Alors, dans cette partie, je vais vous expliquer comment exprimer la quantité. Donc, j'ai choisi trois quantités qu'on va utiliser aujourd'hui. Donc, premièrement, nous avons une cuillère. Donc, ça veut dire ici, c'est... Qu'est-ce que c'est? Vous pouvez regarder ici. Une cuillère de. Une cuillère de. Voilà. Est-ce que tu peux répéter? Tu peux répéter? Une... Vous les répétez. Une... Cuillère de. Okay. Maksudnya, sesudu. Okay. Alors, kat sini, donc, ici, vous pouvez regarder la mayo. Donc, une cuillère de mayo. Voilà, une cuillère de mayo. Okay. Et ensuite, ici, c'est une tranche de. Donc, vous pouvez regarder ici, une tranche de. Donc, voilà, une tranche de pain. Maksudnya, satu sekeping. Donc, une tranche de pain, sekeping, roti. Et la troisième est... Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? C'est un morceau de. Un morceau de, vous pouvez regarder ici, voilà, c'est tout petit. C'est mignon. Voilà. C'est un morceau de surimi. Donc, un morceau de surimi, maksudnya secebis. Secebis. Un morceau. Un morceau de. Dia bila ada de tu. Un morceau de. Lepas tu baru kita sebutkan apa bendanya. Faham. Okay, kita dah ada tiga dah ni. Daripada sesudu, ke sekeping, ke secebis. Okay. So, kita stop kat situ dekat kuantiti. Okay. Lepas Mia pula, Mia akan ajar cara kata arahan. Sebab tadi kita nak belajar resepi kan? Reset kan? Donc, avec moi, j'ai beaucoup de verbes à l'impératif. Okay?
Mais qu'est-ce que c'est des verbes à l'impératif? Les verbes à l'impératif sont les verbes utilisés pour donner des ordres ou des conseils ou des interdictions. OK? Bon, aujourd'hui, on va focaliser sur les verbes à l'impératif et on se conjugue les verbes à vous. OK? On peut conjuguer à tout, nous et vous. Okay, aujourd'hui, on focalise sur vous. OK? Donc, le premier verbe, c'est mettez. Mettez. Okay? Mettez. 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 C'est comme ça. Mettez. Maksudnya apa tu agak-agak? Mete. Mete. Sila letakkan. Letakkan. Okay, bravo. Bravo. Okay, on a deuxième verbe, c'est couper. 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 Gitu. Bravo. Très bien. Okay. Troisième verbe, c'est mélanger. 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 Plusieurs choses. A few things kita masukkan beberapa perkara. Tu maksudnya apa tu? Campurkan. Très bien. Bravo. Okay. On a ensuite remuer. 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 Qu'est-ce que c'est remuer? On fait un tour. On mélange. Remuer. Kita kacau dia. Aduh. Remuer. Dah betul belajar Facebook ni. Oh, dah dah. Très doué. Okay. OK, ensuite on a ajouté. Ajouté. OK, ajouté. Donc ça se voit qu'on mélange. Donc on ajoute, je prends une chose, je mets. Ajoute. Okay. Maksudnya kita tambahkan. Oh, tambah lagi. Tambahkan. Ajouté. OK. Kita tambahkan. Et le dernier, on a étalé. Étalé. Étalé, c'est plus facile. C'est on fait comme ça. Oh, menyapu. Qu'est-ce que c'est? Macam jam. Bravo. Okay. OK, voilà. Très bien. Ce sont les verbes à l'impératif. OK. Mm-hmm. Donc, on va regarder maintenant. On va faire... je récapitule. Donc, ceci, c'est une cuillère de... Mm-hmm. Tu peux répéter? Une cuillère de... Mm-hmm. Très bien. Et ceci est une tranche de... Une tranche de. Et finalement, numéro 3. Okay, saya tahu. Cikgu tanya saya. Dan yang terakhir sekali, apa pula Mira? Okey, cara sebutan dia, cikgu. Morceau de. Très bien. Très bien. Bravo. Bravo. Okay. Itu saya tahu, bravo. Okey. Itu cikgu dah terangkan. Uh-huh. Maksud di setiapnya ada daripada kita belajar sesudu, sekeping dan juga secebis. Lepas tu cikgu Mia pun terangkan juga kata kerja kan cikgu? Kerja kata arahan. Kata arahan yang dilakukan. Bagaimana pula cikgu daripada segi nak belajar untuk sebut daripada segi kebersihan dia? Okay. Voilà. Donc, on va commencer avec, on doit laver la main. Laver, maksudnya laver. Basse tangan. Basse tangan. Et après? Des utensils aussi. OK. N'oubliez pas, les utensils, il faut assurer que les utensils sont très, très bien nettoyés. OK. Peralatan yang kita guna macam kita ada cuillère apa tadi lagi? Cuillère, couteau, fourchette. Semua tu kena make sure semua bersih. Et aussi on a des ingrédients ici. Tout à l'heure on a pas de thon, n'est-ce pas? C'est ça. Donc d'accord. Ingrédients kita ada hari ni, kita ada pain blanc, OK, roti putih. Lepas kita ada pain de mie. Pain de mie ni wholemeal. Okay, lepas tu kita ada deux types de biskuit. On a biskuit yang bulat ni, satu jenis, satu lagi empat segi. So, kenapa ni boleh jadi apa-apa saja. Okay, so tak kisah kita nak pakai roti bentuk apa, nak tiga segi ke apa. Masa kita jumpa, kita pakai. Okay? Okay. Et puis, on a des tomates, des fraises et aussi des surimi. Surimi ni crab stick yang panjang yang ni. Crab stick tu lah. Tapi kan cikgu, kanapin ni maksudnya apa pun tak kisahlah apa sekali yang kita gunakan tapi dia kena untuk pembuka selera. Ya, dia membuka selera dan dia kecil saiz dia. Kalau nak letak spaghetti kat situ tak lepas lah eh. Tak kena lah. Kalau boleh kecilkan dia satu sudu Okey, kita dah belajar dah tentang kata kerja dan juga
kata arahan dan juga kebersihan dia kita belajar kan. Bagaimana pula cikgu dengan resepi lain yang mungkin murid-murid nak tahu bagaimana nak buat lagi? Mungkin ada resepi lain yang kita boleh gunakan selain daripada yang cikgu dah listkan tu. D'accord. Donc vous pouvez varier les garnitures en fait. Donc topping dia. Topping dia tu kita boleh tukar-tukarkan aja. Donc vous pouvez avoir des fruits, voilà, avec le fromage. Ensuite fromage. Cheese. Voilà, fromage. Et nous avons du thon. Et la mayo, bien sûr, on utilise la mayo. Et vous pouvez aussi utiliser peut-être du chocolat, des tartines, ou bien des confitures, ou les gounes jam, ou les gounes chocolate spread. Saya pun ada lagi nak tanya cikgu. Satu soalan sebelum kita berhenti berehat kan. Yang kita belajar kat sini, sesudu, secubit, kan, secebis. Bagaimana pula ada tak guna untuk cawan? Satu cawan air ke? Macam mana? Tapi nanti dulu cikgu, kita berhenti berehat dulu. Baru nak jawab. Kita berhenti berehat seketika cikgu. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Mahi Didik TV KPM. Kita di Mahir. Okey, sebelum kita masuk untuk penyediaan membuat kanape ni, tadi saya ada satu soalan saya tanya cikgu. Cikgu, bagaimana pula kalau kata kerja untuk nak kata kita perlukan satu cawan air? Satu cawan air. Kita kalau secawan, kita kata yuntas de. Dan kalau kata nak kata secawan kopi, kita kata yuntas de kafe. Okey. Maksudnya ada jugalah untuk secawan dalam nak buat resepi ada. Tu. Ada. Cuma resepi yang kita nak buat kali ni tak menggunakan satu cawan air. Kita boleh kata yuntas de. Sinon, vous pouvez utiliser le kilo. Non, un kilo de... un kilo de farine. Okey, faham. Okey, jadi kita dah nak buat kita punya kanape ni, cikgu. Pembungkus selera kita. Ada dua jenis, cikgu, eh? Oui. Apa tu, cikgu Husna? Kanape salé et sucré. Donc, kanape salé, sucré. Salé maksudnya yang masin. Sucré maksudnya yang manis. Yang manis. Dan lagi satu? Donc les deux types. Ça veut dire que yun salé et après le numéro 2 sucré, nous avons deux types de sucré parce que nous avons deux types de biscuits. Biskuit. Okey. Nous avons deux types de biscuits. Okey. Itu yang kita nak buat. Kenapa ada dua jenis ni kan? Mungkin Cikgu Mia boleh terangkan penyediaannya bagaimana. Yang pertama, kanape yang pertama. Bon, on commence avec le canapé salé. Okey, kita start dengan kanape yang masin atau savoury. Mira pun dah ada bahan-bahan kat atas meja. Donc, on va commencer avec le pain. Mais avant ça, il faut mettre des gants. Okay, il faut mettre des gants pour assurer l'hygiène. S'il te plaît. Vous n'avez pas? Oui. Tiens. Ok. Voilà. Kita kena pakai sarung tangan dulu. Sarung tangan dulu.
Ini untuk hygiene lah cikgu kan? Ya. Yeah. Tadi kita belajar kan hygiene kita kan? Kena alat kita kena bersih. Pasal tangan kita pun kena bersih. Saya dah pakai. Voilà. Donc, maintenant, on est tout prêt. On va commencer avec notre premier ingrédient. On va commencer avec le canapé salé. Bon. Ingat lagi tak verb yang kita sebut tadi? Ingat, cikgu. Okey. Saya akan bagi arahan. Mira akan cuba buat. Boleh. Berdebar. Saya yang berdebar. Saya berdebar juga. Tapi tak apa. Okey, boleh. Okey, so. Okey, letakkan Mira. Okay. Letakkan. Numero 1. Prenez une tranche de pain. Une tranche de pain. Kita ambil satu keping roti. Okey. Coupez. Coupez en quatre. Oh, okey. Mencabar sikit tu. Coupez. Oh, potong. Dan cut. Okey. Potong kepada empat. Très bien. Saya faham iaitu. Tapi kan cikgu, kita slow sikit boleh sebab tak dengar suara. Tak dengar suara. Sebab plastik kan? Okey, sorry. Okey, Coupez. On va couper. En quatre parties, OK? En quatre. On va couper le pain en quatre. D'accord. OK. Potong lagi. Ça y est? C'est fait? Ah, bravo! Saya boleh. Saya boleh. OK. Donc, quand on a déjà coupé le pain en quatre, OK, maintenant, prenez un doutons. Voilà. Doutons. Doutons, maintenant, tuna. Tuna. Okay. Et ajoutez de la mayo. OK. Campurkan satu sudu mayo. Voilà. Une cuillère de mayo. Ajoutez une cuillère de mayo avec doutons. Et après, remouez. Remuer, kacau kan? Voilà, remuer. Très bien. C'est ça. Kacau kan? Ok. Dah, cikgu. Ok, fini. C'est prêt. Ok, on va faire. Ensuite, on va couper. Couper. Potong. Le surimi. Ok. On va couper le surimi. Une petite tranche. Okay. Comme ça. Ok, cikgu, saya dah potong. 4 ou 5, ça va. On va pas tout l'utiliser. C'est bon. Ok. Ok, d'accord, c'est fait. Et maintenant, vous prenez le thon et étalez le thon. Oh, sapukai. C'est ça. Oh. Étaler le thon. Le thon avec de la mayo. Et le thon avec de. Le thon avec du mayo. De mayo, Voilà, mayo. Betul, mayo, hein? C'est ça. Oui. Non. Vous avez déjà mélangé les deux. Ok, très bien. Ok, Mira. Ok, cikgu. Boleh. Okay. Okay. Vous faites pour les quatre. Un, deux, trois, quatre. Ok, letak di keempat-empat keping roti. C'est ça. Sapukan. Ok, cikgu. Les quatre. Voilà, Madame Mia, elle fait aussi. Sikit lagi. Saya letak. Ok. Dan yang terakhir, keping terakhir saya. Letak. Okey, cikgu. Saya dah sapukan kesemuanya. Okey, très bien. Okey, maintenant, pour... on va dire que pour se faire belle, on va prendre des... Satsuchibé. Morceaux. Voilà, morceaux. Un morceau ou bien deux morceaux de surimi.
vous le mettez sur le pain. OK. Letakkan di atas keping yang tadi, ya? C'est ça. Deux. Voilà, deux. Satu keping. Secebis, satu cebis. Voilà. OK. OK. D'accord. Et prenez les tomates. Voilà. Coupez les tomates en deux. Boleh tak? Potongkan. Okay. Boleh. Coupez les tomates en deux. OK, les deux tomates. OK, cikgu. En deux. Tak apa, saya tunggu dengan Risa. Kita pembelajaran jarak jauh ni dengan Mira. Jauh-jauh. Ya, di kepulauan. Saya di sini, jauh di sini. Okey, dah cikgu saya letakkan. Voilà, vous. Ha. C'est ça. Mettez sur le canapé. Le canapé. Comme tu veux. OK. Ça, okay, cantik. Saya letak dekat sini. This is bravo, cikgu. Bravo. Okey, dah siap. Saya punya dah siap. Untuk savory. Okey, cikgu. Perfect. Okay. Parfait. Très bien. Donc, maintenant, on va faire notre deuxième. Donc, ça, c'est parfait pour numéro 1. Comme Madame Mia, elle a fait 3/3. Donc, comme vous, vous allez faire les simplement. Ah, d'accord, ok. Moi, j'ai compris. Ok, maintenant, on va faire. Mia bunyi berlapis-lapis. Mira bunyi dapat 3 kecil-kecil yang satu lapis. Ok, voilà. Faham. Ok, kita bunyi untuk sabri dah siap, cikgu. Okay. Bagaimana pula untuk yang seterusnya, untuk sweet, cikgu? Ok, donc, Madame Mia va nous expliquer maintenant. Bon, pour le deuxième canapé, on a des canapés sucrés. Macam kita dah janjikan, canapé yang manis pula. Kita nampak kita ada strawberry kat situ. Bukan macam sedap, kan? Fresh. Bon, on va utiliser le biscuit. Mira nak pilih yang bulat ke, yang square ke? Okey. Yang mana-mana. Okay, yang mana-mana. Okey. Saya ambil yang bulat lah, cikgu. Yang bulat. Okey. On prend le biscuit. D'abord. Je prends ça. Okey. Mettez les biscuits sur l'assiette. OK. D'accord. OK. Ensuite, on a des crèmes fraîches, des fromages. Fromage de la Mira Bimako. Elle a fromage. Elle a fromage. D'accord. On va ajouter des fraises. Mira, des fraises, est-ce que tu as ça? OK. Donc, on va couper les fraises en petits morceaux. Okay. Couper des fraises. Couper kecil-kecil. Couper kecil-kecil, ya. Petit morceau, là, kecil-kecil. Okey. Kecil-kecil. Okey. Okay. On va couper en petit morceau. Okay. Couper. Okey. Kita potong-potong kecil-kecil. Kecil-kecil. Okey. Okey, ensuite. Okey. On va mettre dans le fromage. Okay. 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 Yeah. Okay. Okay. Mettez. Mettez dans le fromage. Mettez dans le fromage. Masukkan. Ajoutez dans le fromage. Masukkan ke dalam. Ah. Okay. D'accord. Ajoutez dans le fromage. Fromage. Okay. Ensuite, je peux avoir du fromage, s'il te plaît. Oui. Okay. Voilà. Okay. Et puis, vous pouvez mélanger. Voilà, on mélange. Mélange les on deux. On mélange les deux. Champoquel. Et après, on met. OK, kita campur macam tu. Boleh. Nanti fromage tu jadi macam pink-pink. Macam tu kan? Ha. OK. Et voilà. On a bien mélangé les fraises avec le fromage. Et vous étalez. OK. Étalez sur. Étalez. Kita sapukan dia. Le biscuit, c'est sur ça. Sur le biscuit. Pas de biscuit. Étalez sur le biscuit. OK. Betul kan, cikgu, saya buat ni? Betul. Oui. Betul, ya? C'est ça. Oui. Bravo. OK. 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 Très bien. Et si vous voulez, vous pouvez mettre
un morceau de fraise sur le canapé. Mm. Oh, c'est plutôt pour se faire belle, bien sûr. Mira punya fraise banyak lagi tak kat situ? Ada. Ada lagi. Okay, on peut couper en deux. Boleh potong half? Boleh. Ah, okay. Okay. Donc, on peut mettre sur le canapé. Okay, yeah. Boleh. Okay. Okay. Wow. Wow. Nampak sedap, cikgu. Delicia. Delicia. Oh, nampak sedap, nampak sedap ni. Donc, ça se voit comme ça, tout simplement. Mm-hmm. Okay. D'accord. Oh, ça y est, fini. Siap dah? Dah cantik belum? Ya, siap dah, cikgu. Kita kena buat plating juga kan, cikgu? Bagi dapat cantik sikit. Sesah. Ha. Uh-huh. Kalau nak cantik, soalnya kita letak kat atas ni lah. So, bahan-bahan yang lain. Tapi kita banyak sebenarnya bahan. Yeah. Cuma kita tak cukup masa. Kan kita boleh buat lagi ke? Betul, cikgu. Ha. Kita boleh buat lagi. Tapi cikgu boleh tunjuk sikit dekat kamera yang cikgu dah letak atas pinggan. Oh, boleh cikgu tunjuk sikit. Okay. Macam mana hasil kita buat tadi? Hasil kita buat tadi. Siapa yang lagi cantik ni? Macam Mira punya lagi cantik. Alamak. Esther. Okey. Wow, menyelerakan. Okey. Voilà. Voilà, voilà. Voilà. Cikgu boleh angkat sikit, cikgu? Voilà le résultat. Donc, nous avons canapé salé et canapé sucré, de canapé sucré avec différents biscuits. On va regarder celui de Mira. Cikgu nak tengok saya punya. Okay, ini saya punya. Sedap juga. Delicious. Delicious. Bravo. Okay, cikgu. Très bien. Regardez. Sedap, ya? Okay. Sedap. Okay, ini saya ambil satu. Saya nak makan tak boleh, tapi kita berhenti berehat seketika, cikgu. Okey. Kita berhenti berehat seketika. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita makan dulu. Bon appétit. Kembali kita di Mahir di Didik TV KPM. Kita sudah berada di segmen yang terakhir. Pada anda yang baru saja menonton, anda boleh tengok siaran ulangan ataupun anda boleh saja pergi ke laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Tadi kita dah buat dah. Kita punya kanape. Okey. Dan ini saya punya, cikgu. Sedap dan sangat mudah nak buat sebenarnya. Senang saja nak buat. Tak payah nak ke Perancis baru nak buat. Tak perlu. Kat rumah pun boleh buat, kan? Kat rumah pun boleh buat. Buah pun tak kisah guna buah apa pun boleh, kan, cikgu, kan? Okey. Di segmen yang terakhir ni, cikgu. Katanya cikgu nak bagi teka-teki. Dekat mereka kat rumah kan, bukan kat saya? Jauh sangat kat jauh rumah. Jauh sangat kat rumah, kita tak dengar jawapan dia. Okey, saya wakil mereka lah, ya. Okey, boleh, cikgu. Dan ada segmen terakhir ni, cikgu nak bagi teka-teki. Yang pertama daripada cikgu Husna. Apa tu, cikgu? Okey. Donc, on va recapituler. Recapituler ce qu'on a déjà appris aujourd'hui. D'abord, c'est sur la quantité. OK, sur la quantité. Donc, premièrement, comment on va prononcer ça? Macam mana nak sebut? Comment on va prononcer ça? Une cuillère de. Très bien, une cuillère de. Qu'est-ce que c'est une cuillère de? Apa dia? Une cuillère de. Dia ialah merupakan sesudu. Sesudu. Oh, bravo. Très bien. Bravo. Bravo. OK. Ensuite, numéro 2. Yang kedua. Alors, comment ça se prononce? Une tranche de. Très bien. Une tranche de. Okay. Une tranche de. Qu'est-ce que c'est une tranche de? Qu'est-ce que c'est une tranche de? Une tranche de, maksudnya ialah, maksud une tranche de merupakan sekeping. Bravo. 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 Très bien. Et finalement, yang terakhir.
Comment ça se prononce? Yun. Ah, kalau dia macam ni. Ah, bukan Yun dah. Ah, dia bukan Yun dah. Dia kalau ada E kat belakang tu bunyi dia Yun. Mm-hmm. Kalau dia U N dia hanya bunyi A. Ah. Ah, sengau sikit, hengau. Dia kena. Okay. Ah. Huh, sengau sikit kan? Huh. Okey. Okey. Ah. Huh? Ah. Morso. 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 De. De. Voilà. Okay. Donc, un morceau de, maksud dia apa? Qu'est-ce que c'est un morceau de? Maksudnya ialah secebis. Secebis. Très bien. Mm. Bravo. Bravo. Bien, donc, on passe à Madame Mia pour les verbes. D'accord. À l'imperative. Okay. Avant de terminer notre cours, on va vérifier si notre amie ici, Mira, si elle a appris quelque chose. OK? Kita nak verify. Mira ni, macam mana tak belajar sesuatu daripada sejam kita punya session tadi, kan? OK. Now, Mira, vous êtes prête? Are you ready? I'm ready. D'accord. OK. On commence. Mettez. Est-ce qu'on peut faire... vous pouvez faire les gestes, peut-être? Voilà. Mettez. Lakonkan. Lakonkan je. Lakonkan je. Lakonkan je. Mettez. Mettez. Mettez ialah kita... ambil dan letak di atas pinggan. Letak. Bravo. Bravo. Betul. Très bien. Bravo. Ensuite, on a le deuxième. Couper. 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 Oh. Belum pula saya couper. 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 Okey, kalau couper ialah memotong. Memotong. Bravo. Yang ketiga. Troisième, on a mélanger. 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 Kita dah letak atas pinggan, kita dah potong, kita kacau dia. Kita campurkan. Campurkan. Ah. Mélanger. Okay. Mélanger kita campur dua, tiga bahan. Plusieurs ingredients. Mm-hmm. Et... ensuite, on a remuer. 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 Kita dah campur, lepas tu baru kita kacau. Ah. Remuer. Et... ensuite, on a ajouté. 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 Ajouté ialah kita meletakkan di atas. Tambahkan. Oh, kita tambah. Ah. Okay. Ajouté. Ajouté. Usually kita dah masukkan bahan, campur-campur, mm-hmm. kita kacau. Lepas kita tambahkan, nak tambah gula ke garam ke asalnya kan. Ajouté nak tambah yang perisa kan. Sel. Ajouté. D'accord. Okay. Et le dernier étape, the last one. Étalé. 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 Dah siap bahan semua buat apa? Étalé. Kalau dah siap semua, kita bismillah kita makanlah cikgu. Boleh lagi. Lagi. Sebelum lagi. Sebelum makan, kita... étalé. Okey, kita sapukan seperti jam dan lain-lain, sapukan di atas roti. Ah, tadi maksudnya kita étalé, kita sapukan cream cheese ni di atas biskuit. Yeah. Très bien. Oh, bravo. Bravo, bravo, bravo. Betul tak? Okey, itu betul saya tepat semua cikgu? Tepat, betul. Betul. Tepat semua. Kalau semua anak murid macam ni senang Alhamdulillah. Cikgu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bravo. Okey, saya tepat semua. Tapi kita masih ada masa lagi cikgu. Okay. Kita belum nak berakhir lagi, kita masih ada masa lagi. Mungkin ada lagi teknik ataupun tips yang cikgu nak kongsikan kepada mereka dekat rumah tu macam mana nak faham bahasa Perancis ni cikgu? Voilà. Donc c'est plutôt mémoriser. Voilà, mémoriser, il faut beaucoup mémoriser en fait. Tu kena banyak menghafal et aussi faire beaucoup de révisions et peut-être pratiquer. Voilà, pratiquer. Non, il faut parler avec des amis. Kena bercakap comme toi, tu fais là justement, macam Mira buat tadi. Non, toi tu répètes. Voilà, écoute. Et répète. Mendengar, lepas tu repeat balik. Et très bien. Mm. Et ensuite, par exemple, il faut chercher des amis. Peut-être vous avez des amis français. Ou des amis malaisiens qui parlent français. Qui parlent français. Voilà. Mm. Ou bien vous parlez avec votre prof de français. Ouais. Ah. Ça, c'est le plus important. Hein? Il faut beaucoup pratiquer. Maksudnya, mesti banyak kita praktiskan banyak. Betul. Maksudnya, kalau kita tak boleh hanya mendengar saja, kena bertutur juga kan? Betul. Kena fahamkan. Okey, cikgu. Untuk topik yang kita belajar yang ini, Bon Appetit ini, kita belajar untuk kanape, pembuka selera. Tapi kan cikgu, kalau kita nak buat dia punya main dish ataupun yang utamanya, adakah apa tu kata kerja dia sama juga ke? Berbeza sikit? Oui, normalement, oui, parce que là, c'est
la base, en fait. Yang kita guna ni benda-benda yang basic. Mm-hmm. Peut-être pour faire quelque chose beaucoup plus compliqué, mm-hmm. il faut utiliser beaucoup plus de verbes, mm-hmm. beaucoup plus d'expressions pour la quantité. C'est ça. Donc, bila kita nak buat benda yang lebih sukar, mencabar, lebih mencabar, maksudnya kata kerjanya lebih banyaklah yang kita gunakan. Macam usually, warna buku repete, kita banyak repeat verb yang sama. So, hari ini kita nak belajar basic verb alam imperatif. So, kita akan ulang, step by step, ulang. Macam kita buat kanapé ini sebenarnya ulangan je. Perasan tak kita? Semua benda pun kita campur. Lepas itu kita sapu. So, kita akan repeat, step yang sama. So, bila kita nak buat main course atau pelah principal, akan lagi ada banyak lagi verb-verb lagi susah dan mencabar. Dan kuantiti pun sama. Kuantiti kita pakai banyak lagi jenis kuantiti. Okey, lain-lainlah bergantung pada resepi apa yang kita betul, nak buat. Betul, bergantung pada resepi. Okey. Dan ini untuk kanapé yang kita dah buat tadi. Saya rasa mereka kat rumah pun mesti dah tahu macam mana nak buat, dah faham. Dan sebab sangat senang nak buat juga kan, cikgu? Okey, cikgu. Kita masih ada masa lagi. Selain daripada macam cikgu kata tadilah, dengan menggunakan resepi tu, ada kata kerja yang berlainan bergantung pada resepi apa yang kita nak buat kan, cikgu kan? Mungkin ada tak lagi yang cikgu boleh kongsikan kepada mereka dekat rumah, contoh kan macam satu cawan air mungkin menggunakan bilangan ml dia dan lain-lain tu, sama ke tak penggunaannya untuk ml, mililiter? Sama ke cikgu? Oui, on peut utiliser millilitres, on peut utiliser litres. Bouteille? Voilà, c'est ça. Donc, sinon, si on n'utilise pas litres, millilitres, on peut utiliser une tasse de... Voilà, une bouteille de... Une bouteille de... Donc, et aussi, si nous avons, voilà, comme le pain, ça vient dans un paquet. Donc, on peut dire... un paquet de pain et un paquet de biscuits. Et puis on un paquet, agak-agaknya un paquet tu apa? Un paquet, maksudnya satu paket. Un paquet de, c'est ça. Okey, faham. Okey, cikgu. Tadi kan cikgu dah tunjukkan dia punya sudu, secebis, sekeping dan sebagainya. Saya tanya cikgu tadi kan, cikgu kata pronunciation-nya berbeza. Yun dan juga berbeza kat situ tapi dia tetap membawa maksud macam mana, cikgu? Very good question. Sangat bagus soalan ni. Tak sabar cikgu nak explain. Okey, donc. Alors, non pas, si vous pouvez regarder ici, nous avons deux. Une, un. Okay. Une, maksudnya, kata nama yang féminin. Féminin. Voilà. Et un adalah kata nama yang maskulin. Kita dalam bahasa Perancis, kita ada setiap benda dia ada macam gender dia, lelaki dan perempuan. So, macam mana kita nak tahu lelaki perempuan, kena hafal. Okey. Itu saja dia punya cara dia. Kalau sekeping roti tu kan kena hafal juga lagi. Kalau macam roti, pan. Okey. Pan. Maksudnya pan dia lelaki. Dia punya kata gender dia adalah lelaki. Donc pan maksudnya satu roti. Bon, tous les ingrédients ici, on a des gens. Okey. Kita ada dia punya jantina dia, semua benda, biskuit, roti. Fresh, tomat, semua kita ada jantina dia. So, every time kita nak sebut jantina dia tu kena ada atau yun tu bergantung pada jantina dia. Maksudnya kalau jantina tu macam mana kita nak tahu? Contoh kalau roti tu macam mana kita nak label dia, nak kata dia untuk penggunaan feminin ke maskulin tu macam mana, cikgu? Kan kena hafal. Itu memang kena hafal lah yang tu. Yang tu memang kena hafal. Okey, baik. C'est pour ça, jadi ke il faut beaucoup mémoriser. Sebab tu saya cakap tadi kena banyak menghafal. Yun, yun. Baik, itu dia. Sangat unik sebenarnya bahasa Perancis ni kan. Ada jantina setiap semua benda tu. Ada feminine dan juga maskulin. Sangat unik. Jadi, terima kasih banyak-banyak Cikgu Mia dan juga Cikgu Husna atas perkongsian hari ini. Merci, Mia. Merci. Terima kasih. Dan juga anda di rumah, terima kasih juga kerana menonton sehingga ke pujuh rancangan. Tapi jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita ada kelas yang lain pula. Jadi, kalau nak tahu kelas apa, nak belajar apa pula, satu jam selepas ini. Jadi, jangan ke mana-mana, hanya di Mah Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum. Au revoir.